sikit bro eh. Okay. Lepas ni betul-betul tanya, kenal lah adik budi. Oh ya, oh ya Alifah. Jadi girlfriend lah abang. Yes, dia, I expect Farah tu lawa tapi tak lawa. Itulah satu-satunya kata-kata jujur. Dia masuk sweet. Dia tak lawa tapi dia sweet. Kata-kata jujur macam orang lelaki. Tapi tak apa. Mereka akan bersarapan sama-sama nanti ya. Selepas rancangan ini. Dan akan dimasukkan dalam website Hot FM. Kita nak keluar ke? Sebagai bukti ya. Mungkinkah semuanya bermula di sini? Berputik segala-galanya.